Qu'est-ce qui est comme ça? First, I'm going to try the anode. I'm going to do it. You didn't get it. I love you. I love you also. I'm going to go to the house. Son darle una a mí, ¿no? Linda. The phone that you laid here. Because I'm already. まだ美味しいとかでしょ。
찍어보. 准备面可能屁还不敢挪了，你去弄个剪子呗。 이랑 한번 보지? 응. 어? 그래? 올리러. Mau itu lah ne? Mau apa tu kerja? Garam ne jadi la. Hmm? Garam ne. Mula face ni lagi na? Hmm. Jadi kisah la ada pun kerja. Hmm. Kalau itu hilang tu ini? Hmm. Abang ni apa mata basah pun kerja macam ini kena kerja. कितना दिन लगेगा सुबह तो? चार दिन। चार दिन ना? नहीं, 1 week सुखा ही था। कम जाला, तमरा खुश है। हीहीही। उनसे भी 1 week तो सुखा है ना? तस्सला बांगल मनो आगे कुछ है ना? 1 week सुखा है ना तस्सल? चुप था क्यों ना? अब नहीं बाकी कुछ है ना? वो तो कि गोरे मंगसे ना गोरे मंगसे। Guru mangsa. Red meat. Tasu lempak. Pusi ni. Eh, mungkin pusi pusna orang ni. Emang guru ni. Duduk. Tasu lempak. Dewan. Eh, kira pusi.
Give me a bottle.